Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada semua murid. Apa khabar murid-murid? Bertemu lagi kita pada hari ini. Cikgu berharap semua murid berada dalam keadaan sihat dan gembira. Saya Cikgu Afifah dari SMK Keramat Wangsa, Kuala Lumpur akan bersama-sama dengan murid-murid semua pada hari ini bagi mata pelajaran geografi tingkatan 5. Baiklah, mari kita teruskan kelas kita pada hari ini. Tajuk yang akan dibincangkan pada hari ini adalah mengenai kesan perkembangan pengangkutan dan perhubungan. Cikgu berharap murid-murid dapat bersedia bersama-sama dengan buku catatan untuk mencatat nota pelajaran pada hari ini. Murid-murid juga dapat merujuk buku teks geografi tingkatan 5 sebagai rujukan utama bagi topik perbincangan kita pada hari ini. Sebelum kita meneruskan perbincangan, cikgu ingin menyatakan objektif pembelajaran yang akan dicapai oleh murid-murid pada akhir pembelajaran kita pada hari ini. Antaranya ialah, yang pertama, murid-murid dapat menyatakan kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Yang kedua, murid-murid dapat mengenal pasti kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Murid-murid, cuba kamu perhatikan gambar-gambar yang berikut. Apakah yang dapat kamu kaitkan dengan topik yang akan dibincangkan pada hari ini? Adakah murid-murid dapat kaitkan kesan-kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan berdasarkan gambar-gambar yang dipaparkan sebentar tadi? Murid-murid, perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan memberikan pelbagai kesan positif dan kesan negatif. Kesan-kesan tersebut dibahagikan kepada kesan terhadap pembangunan ekonomi, pembangunan sosial, taburan penduduk dan alam sekitar. Baiklah murid-murid, kesan yang pertama adalah kesan terhadap pembangunan ekonomi. Pelbagai kesan ke arah membangunkan ekonomi setempat akan berlaku dengan wujudnya jaringan pengangkutan yang cekap. Contohnya, pembukaan kawasan perindustrian dapat diwujudkan dan dibangunkan seperti di kawasan perindustrian Kulim Kedah. Pembukaan kawasan perindustrian telah mewujudkan peluang pekerjaan yang luas kepada penduduk setempat. Murid-murid, industri pelancongan juga dapat ditingkatkan melalui kemasukan pelancong asing ke Malaysia. Darjah ketersampaian yang tinggi membolehkan para pelancong ke kawasan pedalaman bagi menikmati keindahan alam semula jadi. Contohnya, pelancong-pelancong dapat berkunjung ke Taman Negara Pahang untuk menikmati keindahan alam sekitar yang nyaman.
pengangkutan dan perhubungan juga dapat menarik dan meningkatkan pelaburan asing ke Malaysia. Dengan adanya kemudahan tersebut, ia dapat mengurangkan kos pengeluaran dan kos pengangkutan. Contohnya, Pelabuhan Klang telah menyediakan perkhidmatan kontena dan membolehkan barangan disimpan dan diangkut ke destinasi dengan selamat. Murid-murid, kesan seterusnya adalah dapat meluaskan pasaran barangan Malaysia ke peringkat global. Perkembangan pasaran ke peringkat global sememangnya dapat meningkatkan ekonomi negara. Contohnya, kewujudan pelabuhan dan lapangan terbang dapat mengeksport hasil pengeluaran Malaysia ke serata dunia. Baiklah, murid-murid, kesan yang seterusnya adalah kesan terhadap pembangunan sosial. Jaringan pengangkutan dan perhubungan yang pesat dapat memupuk perpaduan dan meluaskan interaksi antara masyarakat. Selain itu, darjah ketersampaian yang tinggi membolehkan masyarakat untuk bergerak ke mana sahaja dengan cepat dan mudah. Penggunaan kenderaan merupakan salah satu keperluan utama dalam kalangan masyarakat kerana ia memudahkan pergerakan kita untuk pergi ke mana sahaja. Tambahan pula, kemajuan dalam sistem telekomunikasi dapat menjadikan penyaluran maklumat dan dasar kerajaan dapat disampaikan dengan cepat kepada segenap lapisan masyarakat. Hal ini dapat memberi peluang kepada semua penduduk dalam mendapatkan pelbagai jenis maklumat seperti maklumat bencana atau maklumat berkaitan isu-isu semasa. Selain itu, kemajuan pengangkutan dapat meningkatkan darjah ketersampaian dan ia dapat memudahkan mobiliti penduduk. Apabila berlaku peningkatan mobiliti penduduk, maka ia membolehkan penduduk bergerak bagi mendapatkan peluang pekerjaan di kawasan lain. Secara tidak langsung, taraf hidup penduduk dapat ditingkatkan kerana penduduk dapat bergerak ke mana sahaja untuk bekerja. Murid-murid, pembinaan lebuh raya yang mempunyai tol juga telah mewujudkan pelbagai jenis peluang pekerjaan dalam pelbagai bidang. Contohnya, peluang pekerjaan dalam bidang pentadbiran, pengurusan, kutipan tol dan penyelenggaraan. Selain itu, penyediaan kawasan rehat dan rekreasi di lebuh raya juga telah menyediakan pelbagai peluang pekerjaan seperti pembukaan gerai makanan, kedai kraftangan dan stesen minyak. Seterusnya, murid-murid, perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan telah membawa masuk pelbagai kemudahan seperti bekalan elektrik, bekalan air, sekolah serta telefon ke kawasan pedalaman. Hal ini dapat menyediakan
perkembangan kemudahan asas yang lengkap ke kawasan luar bandar dan kawasan pedalaman. Bagi kemudahan kesihatan, perkembangan sistem telekomunikasi telah berjaya meningkatkan taraf kesihatan penduduk kerana penduduk dapat meneroka maklumat kesihatan dengan lebih meluas. Contohnya seperti penggunaan e-pembelajaran dan teleperubatan telah mewujudkan masyarakat yang sihat melalui program yang merangkumi maklumat kesihatan peribadi dan pendidikan. Pendidikan perubatan lanjutan dan rancangan kesihatan sepanjang hayat. Bagus kan, murid-murid? Kesan terhadap pembangunan ekonomi dan pembangunan sosial secara tidak langsung dapat menyediakan sebuah negara yang berdaya saing seiring dengan negara-negara maju di seluruh dunia. Baiklah, murid-murid, kita akan meneruskan dengan kesan yang seterusnya, iaitu kesan terhadap taburan penduduk. Taburan penduduk bermaksud pertempatan dan keberadaan penduduk di sesuatu kawasan. Taburan penduduk bergantung kepada beberapa faktor seperti faktor peluang pekerjaan dan kemudahan infrastruktur di sesebuah kawasan. Penduduk lebih padat di kawasan bandar yang disediakan dengan kemudahan pengangkutan dan perhubungan yang lengkap dan lebih moden. Kemajuan jaringan pengangkutan dan perhubungan yang terdapat di kawasan bandar membolehkan penduduk luar bandar untuk berpindah dan tinggal di kawasan bandar. Hal ini kerana terdapat pelbagai jenis peluang pekerjaan dan kemudahan sosial yang lain telah menjadi faktor penarik kepada penduduk untuk berhijrah. Perbezaan taburan penduduk di kawasan bandar dan kawasan luar bandar menyebabkan berlakunya taburan penduduk yang tidak sekata. Hal ini kerana di kawasan bandar mempunyai taburan penduduk yang padat, manakala di kawasan luar bandar mempunyai taburan penduduk yang sederhana padat atau kawasan berpenduduk jarang. Baiklah, murid-murid, kita akan meneruskan perbincangan dengan kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan yang terakhir, iaitu kesan terhadap alam sekitar. Murid-murid, semestinya kesan negatif berlaku terhadap alam sekitar disebabkan oleh perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Misalnya, pembinaan jalan raya atau lebuh raya memerlukan penebangan pokok di kawasan hutan. Selain itu, kawasan berbukit perlu ditarah atau ditereskan bagi membina jalan raya atau jalan kereta api. Kesannya, ia akan menyebabkan berlakunya kejadian tanah runtuh di kawasan terutamanya pada musim hujan.
Hal ini menyebabkan struktur tanah menjadi longgar dan tidak kuat kerana kekurangan pokok untuk mencengkam tanah. Terdapat beberapa contoh kejadian tanah runtuh yang berlaku seperti di Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak yang berada di Genting Sempah yang berlaku pada tahun 1995. Selain itu, baru-baru ini terdapat kejadian tanah runtuh yang berlaku di laluan Genting Highland, Pahang sehingga menyebabkan berlakunya kesesakan lalu lintas di kawasan berkenaan. Selain itu, murid-murid, peningkatan jumlah kenderaan di atas jalan raya juga akan menjejaskan kualiti udara di sesuatu kawasan. Hal ini kerana pelepasan asap kenderaan yang banyak akan menyebabkan udara sekitar menjadi panas dan tercemar. Kenderaan bermotor menggunakan diesel atau petrol berplumbum untuk menghasilkan pembakaran enjin apabila kenderaan bergerak. Maka, pembakaran enjin yang berlaku menyebabkan penghasilan asap lalu ia dilepaskan ke udara semasa kenderaan bergerak. Peningkatan suhu juga akan berlaku terutamanya di kawasan bandar disebabkan oleh pelepasan asap kenderaan. Tambahan pula, keadaan di kawasan bandar mempunyai lebih banyak permukaan berturap seperti jalan raya. Permukaan berturap akan menyerap haba lalu melepaskan haba yang panas ke udara. Selain itu, murid-murid, pembinaan jalan raya berturap juga menjadi punca berlakunya banjir kilat. Banjir kilat merupakan kejadian peningkatan paras air di permukaan dalam tempoh jangka masa yang singkat semasa hujan lebat. Kawasan jalan raya berturap tidak mampu untuk menyerap air hujan dan larian air permukaan. Hal ini akan menyebabkan paras air permukaan meningkat terutamanya semasa berlaku hujan lebat. Contohnya, kejadian banjir kilat yang sering berlaku di kawasan Bandar Raya Kuala Lumpur disebabkan oleh wujudnya banyak permukaan berturap dan kawasan pembinaan. Alhamdulillah, kita telah selesai perbincangan kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami dengan jelas mengenai kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Kita telah berjaya kupas satu persatu isi penting bagi topik ini. Murid-murid, pada hari ini kita telah belajar mengenai kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan yang dibahagikan kepada empat kesan, iaitu kesan kepada pembangunan ekonomi, kesan kepada pembangunan sosial, kesan terhadap taburan penduduk dan kesan terhadap alam sekitar. Kini, tibalah masa untuk cikgu menguji minda murid-murid dengan melakukan aktiviti yang berikut. Adakah kamu sudah bersedia
mari kita teruskan. Uji minda 1. Nyatakan semula kesan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan yang telah dipelajari oleh murid-murid. Jawapannya, pembangunan ekonomi, pembangunan sosial, taburan penduduk dan alam sekitar. Uji minda 2. Penyataan, pembinaan lebuh raya di Malaysia telah meningkatkan darjah ketersampaian penduduk antara negeri di Malaysia. Soalan, berdasarkan penyataan berikut, apakah kesan yang dapat dikaitkan dengan situasi tersebut? A. Pembangunan ekonomi. B. Pembangunan sosial. C. Taburan penduduk. D. Alam sekitar. Jawapannya B. Pembangunan sosial. Uji minda 3. Soalan, berikan 3 kesan perkembangan jaringan pengangkutan terhadap alam sekitar. Jawapannya, kejadian tanah runtuh, kejadian banjir kilat dan peningkatan suhu. Uji minda 4. Berikan 3 kesan perkembangan jaringan pengangkutan terhadap pembangunan ekonomi. Jawapannya, pembukaan kawasan perindustrian, meningkatkan industri pelancongan dan meluaskan pasaran barangan. Tahniah murid-murid kerana berjaya menjawab soalan-soalan uji minda sebentar tadi. Kamu telah berjaya memberi tumpuan sepenuhnya dan memahami dengan jelas topik perbincangan kita pada hari ini. Kamu sememangnya murid yang hebat. Baiklah murid-murid, dengan selesainya sesi uji minda sebentar tadi, maka kita telah selesai pelajaran kita pada hari ini bagi kelas geografi tingkatan 5. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami dengan jelas mengenai isi kandungan pelajaran yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Sememangnya, pengangkutan dan perhubungan amat mempengaruhi dalam kehidupan kita. Ia mempunyai pelbagai kepentingan yang mampu memberi manfaat dan kemudahan kepada kita. Cikgu berasa sungguh gembira dapat bersama-sama dengan kamu pada hari ini bagi slot kelas geografi tingkatan 5. Terima kasih cikgu ucapkan di atas penglibatan sepanjang kelas kita pada hari ini. Semoga segala ilmu yang dapat disampaikan dapat memberi tambahan ilmu pengetahuan kepada kamu. Cikgu doakan semoga kamu berjaya dalam peperiksaan yang akan datang dan berjaya mencapai cita-cita kamu. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu, kekalkan semangat kamu untuk belajar dan mencapai kecemerlangan. Jumpa lagi!